Hai, selamat datang ketika studio di mana aku bincangkan mengenai hal dengan ekspertis aku dalam bidang graphic design, branding dan juga marketing selama 8 tahun. So, baru-baru ni aku ada post satu post lah dekat aku punya IG. So, kepada siapa yang tak follow IG aku ni, follow dulu kan. Ha, okay. And then aku buat dekat dalam tu a few idea lah apa yang aku nak buat minggu ni. So, ada juga lah aku cakap, oh mungkin memang korang boleh propose kan. Ha, so, banyak minta macam mana nak jadi freelancer, macam mana nak buat side income lah. So hari ni aku tunjuk lah macam mana aku buat and aku ganggal lah step by step, okay? So korang dah tanya aku banyak kali kan, macam mana nak buat duit as a freelancer graphic designer ni. Okay, so hari ni aku akan tunjuk dekat salah satu website yang aku guna untuk jadi freelance graphic designer dan macam mana aku apply job dekat situ, macam mana aku dapat duit apa semua lah. Okay, so first kali korang kena buka browser korang and then korang kena Google design crowd. So bila korang dapat design crowd ni, korang akan nampak okay, yang first ni designcrowd.com. So bila korang klik, korang boleh tengoklah website dia macam mana kan, apa dia punya interface apa semua tu. Okay, so korang boleh tengok dekat sini. So get your perfect custom design every time. So design crowd ni basically dia untuk customer dan also untuk designer. Contoh korang ni as a customer, korang perlukan apa? Contoh dia ada logo, dia ada web, dia ada grafik, dia ada digital marketing, dia ada macam-macam lah dekat sini yang korang perlukan as a customer lah. And then sebagai designer pula, korang boleh designer based on country ke, designer logo ke apa kan. So korang boleh pilih korang ni as a customer ke atau sebagai designer. So based on the question yang aku buat dekat post IG aku, korang nak buat as a designer. So kita kena pergilah kat register dulu. So dekat register korang boleh nampak korang ni as a customer ke korang as a designer. So korang register up semua ni and then bila dah habis, korang just click I am a designer dan korang continue. So korang kena verify dekat dalam email apa tu, semua tu lah. Okay, then bila korang dah habis verify apa semua tu, korang log in. Bila korang log in, inilah contoh yang akan dapat bila korang register as a designer. So korang boleh nampak kat sini jadi my profile. So dalam ni dia ada banyak job. So bila korang klik, dia banyak job. Ada logo, ada grafik, ada what? Business, label, stationery, print, website, social media, art and everything lah. So bila korang pergi kat my profile ni, okay, inilah contoh profile dia. Ini yang aku dah buat selama ni lah. Korang boleh tengok lah. Ni aku letak as different lah. Bukan tingkap studio, aku letak as something else lah kan. Okay, and then cara korang nak apply untuk job untuk buat freelancer ni, first kali korang boleh browse job. Okay, korang klik je browse job ni. And then dalam ni dia ada banyak jenis job tau. Ha, ikut korang minat apa. Macam aku, kalau nak buat duit cepat as a freelance graphic designer ni, aku selalu cari satu benda je. Aku selalu cari logo je. So bila korang klik logo, ha, dia akan keluar lah list-list job yang open sekarang ni. Ha. And then korang boleh apply untuk submit design ni. Dia bukan, dia freelance dekat dalam design crowd ni, dia lebih kepada macam contest. Ha, design kau menang, kau akan dapat duit. Okay, for example, macam mana korang nak faham ni kan. Okay, sekarang ni dia ada 151 open logo design job. Okay, dekat dalam ni dia akan letak brief tau. Ha, ini daripada siapa-siapa lah dia punya customer yang perlukan something. So korang boleh nampak kat sini dia letak USD 150, and then tinggal lagi 6 hari untuk submit. And then sekarang ni dah ada 6 design yang orang submit daripada 4 jenis designer. Ha, and then korang boleh tengok bawah ni pula. Ha, ni mungkin something else lah kan. Mungkin dia nak minta logo for real estate team apa benda kan. Ha, so dia C390. C ni Canadian dollar. So bila korang nak tahu berapa, korang just copy. Ha, banyak lah juga. 390 jadi 1300 untuk satu logo. So memang untung gila lah. So dekat sini korang boleh tengok dia tinggal 6 hari lagi. Dah 28 design dan 15 orang punya designer dah hantar. And then dekat sini kau nampak tak guaranteed ni kan? Guaranteed ni meaning dia tak boleh pull out. Kira meaning dia submit job ni, dia tak boleh keluarkan daripada apa application ni. So macam yang ni, bila dia orang yang submit, yang 15 orang yang submit ni, dia boleh cancel anytime. Dan dia orang ni akan burn design ni. So macam ini aku selalu cakap yang guaranteed lah. Guaranteed ni lagi untung lah untuk aku. So korang faham macam mana nak tengok daripada segi job. So korang klik job, korang pilih apa yang korang nak. Macam aku logo dan aku pilih based on apa yang aku rasa sesuai aku buat. So tengoklah, kalau korang nak yang 350 ni, korang boleh apply. Ha, kalau korang tak nak sangat, korang boleh apply yang lain. Ikutlah macam mana kan. Dia basically any currency yang akan ada dalam ni. So contohlah kita ambil inilah satu ni, bold concept ni kan. Bold concept for the WeLab company based logo. Okay, so dalam ni dia dah cakap dah
yang kalau dipilih design korang ni, dia akan bagi $110. So $110, jom kita tengok. 400, okey lah, not bad lah kan. Ha. Okay, and then sekarang tinggal 6 hari lagi, baru 2 design, 1 designer. Okay. So sekarang ni dia tak cakap lah apa-apa-apa, ini korang kena baca lah dia punya briefing dia. Okay, macam mana-macam mana. Okay, and then target market dia apa. And then dia company apa. So WeLab ni, WeLab ni actually company tag. Okay, company tag. And then logo yang dia nak macam ni emblem ke, dia nak ada picture ke, dia nak abstract. Ha. So, and then dia akan tulis lah dekat sini, dia nak kepada lebih kepada bold, playful ni, oh tengah-tengah, eh dia playful ke ni, traditional ke modern. So korang kena baca lah benda ni. And then dekat bawah ni dia ada requirement, okay, apa yang dia nak sangat, ha, dalam design dia tu. Okay, in hidden wawawawawak lah semua ni kan. Okay, should not have apa-apa. And then sometimes dia orang akan letak sample macam apa yang dia nak. So korang boleh klik, then dia akan auto download. So korang boleh buka. Oh, ini kira logo lama dia lah. So logo lama dia macam a bit bad lah. Macam untuk aku tak masuk lah dengan ni, dengan tag macam pelik. So sekarang ni macam mana nak submit? Okay, jom kita buka Adobe Illustrator. Then cara korang submit, korang buat 1000 by 1000. Apapun kalau korang tak suka, korang boleh buat 960 dengan 540. Then tadi nama company dia WeLab. Okay, kita copy je WeLab. Okay, sekarang ni dia nak tag. So jom kita buat lah. Okay lah, inilah logo yang aku design. Aku buat simple je lah as a sample. And then, okay, macam mana kita nak submit? Okay, first kali kita dah buat design ni. Okay, kita letak semua elok-elok kat tengah. And then, korang just export lah. Export as JPEG. Design WeLab. JPEG. And then, okay. And then, pergi balik. Korang nampak submit your design ni, korang klik. And then dekat sini file upload, then korang klik, korang upload je. Dan korang boleh letaklah title apa kan. Okay, logo exclusive design, logo design for WeLab. Yang ni design tag ni aku tak ada letak apa-apa lah. Yang ni korang nak tunjuk ke tak nanti dekat korang punya portfolio? Kalau nak, tekan yes. Kalau tak, tekan no. Ha, kalau contoh ada, korang ada guna stock image ke apa kan, ha, kalau ada cakap yes, kalau tak cakap no. Ha, okay. And then korang cakap yes. Okay, ini benda yang korang kena baca lah. So design crowd ni dia sangat-sangat pentingkan benda kepada copyright. And then benda-benda yang contoh macam, for example, let's say korang guna gambar Google kan, contoh macam ni. Okay, tag logo design kan, contoh lah kan. Contoh korang ambil logo ni, contoh korang ambil logo ni, korang save. And then korang ambil-ambil, contoh lah kan, kita cakap okay. And then korang padamkan nama dia, korang letak WeLab tu. Contoh dia, korang letak macam ni. Okay, inilah logo yang korang submit kan. Contohnya lah kan. Sebab korang curi daripada internet. Kalau let's say lah kan, design crowd punya team dapat tahu, korang punya profile, korang punya account akan kena block. Kira website, website pula, email lah apa semua kena block. So better don't lah. So make sure design yang korang bagi ni design yang original lah. Ha, kalau nak similar tu okay, tapi jangan tiru sebiji-sebiji. Ha, okay. And then korang just submit je. So bila korang submit, inilah korang kena tunggulah feedback dia, revision ke apa. So ini based on
orang yang korang hantar ni, WeLab ni, ha. So dia punya owner akan buka, okay, akan tengok, oh ini design apa-apa-apa. Kalau dia tak nak, dia akan reject. Contoh je macam ni, okay, kita tengok dekat notification. Dia ada notification, okay, ini semua job-job yang aku submit lah, ha. Then ada yang kena reject, ha, ada yang dia tak nak. So korang boleh tengok, okay, dia macam ni, ha, dia cakap quality kurang ke apa benda kan, ha. So korang boleh tengok feedback-feedback dia dekat sini, ha. So kalau dia reject ke apa, korang boleh dapat tahu lah dekat sini dia reject ke apa kan, ha. Okay. And then ini contoh submission yang aku hantar sebanyak ni. Okay, aku hantar punya lah banyak, ha. Dia banyak lah, dia ada refund lah apalah kan, ha. So korang boleh tengok kat sini, ha, apa dia tak nak ke, dia nak ke, ha. And then korang boleh tengok dekat area message, ha, feedback design, apa-apa-apa, message ke apa ke, ha. So semua ni dia akan letak dekat sini, so korang boleh tahu apa yang terjadi lah kan, ha. Okay. And then based on dia punya flag ni kan, yang kuning ni, dia tak ada apa sangat tau. Dia macam korang submit, korang kalah ke, ha, macam ni aku punya design eliminated dia. So meaning dia tak ada apa kena-mengena sangat. So contoh, kalau ha, contoh macam sepatutnya aku, sebab aku tak ada menang mana-mana projek dia, kalau menang ni dia colour hijau, ha. Kalau kau menang first place, colour hijau. Kalau second place, colour merah ke apa, macam tu lah, ha. Sebab dah lama sangat dia dah tak ada, dah next ni, dia tinggal dua ni je, sebab aku baru submit design-design ni. So yang aku akan tunjuk macam mana kalau korang menang. Contoh macam first place, aku menang first place and then paid, ha. Okay, macam ni lah contoh. Winner, you won. Okay, aku menang Euro 170. Yang ni aku menang Euro 170. Yang ni aku menang USD 160. Yang ni 210. Ini design yang aku menang lah, ha. So bila korang tengok under overview ni, korang nampak lah total lah berapa amount yang korang dapat that particular time lah. Contoh macam aku buat selama 3 bulan, aku berjaya dapat sebanyak ni lah. So jom kita convert, ha. So jap, kita convert ni. Kita convert ni, okay, tu MYR. So selama ni dalam masa 3 bulan aku dapat 8,000, ha. So something macam tu lah. So kalau based on payment pula, masa korang register tu kan, dia ada, tak salah aku, dia ada korang kena letak, ha, dia dekat sini, dia dekat payout. Korang kena letak korang punya apa, apa nama dia, ha, sekejap kita tengok payout method, ha, ni PayPal. So aku guna PayPal lama aku ni, ha. So korang kena pandai set up account PayPal ni lah. So kalau korang nak tahu, korang maybe boleh check out YouTuber lain yang buat lebih detail lah pasal macam mana nak set PayPal ke apa ni. So bila korang letak, korang just letak email dia, dia akan convert and then bagi dekat korang. The way that they do, okay, for example tengok payout ni kan, ini yang dia orang bayar dekat aku lah selama ni, tapi dia orang akan ambil 10%. So tak salah aku, sekarang ni PayPal ambil 10% lah. So dia akan transfer directly kepada account bank korang lah. So let's say kalau korang tak Maybank ke RHB ke apa, dia akan terus masuk on the spot. Tapi dia punya payout tu, daripada tarikh yang dihantar tu sampai ke masuk bank ni, akan ambil masa dalam 2 minggu paling lama lah, ha. Kalau paling cepat seminggu, ha. So macam ni lah cara korang buat freelance as graphic designer. So ini website yang aku selalu guna lah. So kalau siapa cakap senang lah, memang tak senang lah. Kau tengok lah, aku punya ranking 3,000 daripada 1 juta punya designer. Ha, and then aku submit dalam masa 3 bulan tu yang aku buat ni, aku submit 700 design. Ha, 700 tau, bukan 70 design. Ha, so korang kena rajin lah. So cara paling cepat untuk buat duit yang aku cakap sangat, memang korang kena browse job. And then aku cakap memang senang, korang buat logo design. So kenapa buat logo design? Contohlah logo yang kita buat tadi kan, yang WeLab ni kan. So WeLab ni kena reject for example. Korang boleh je tukar. Korang pergi cari apa job lain yang tag, korang tukarlah nama, tak apa-apa kat sini. Tapi design ni maintain lah. Ha, meaning korang boleh recycle banyak kali sampai korang menang. Ha, itu cara korang buat duit. Ha, then korang pandailah tengok macam mana nak submit. Ha, tengok, make sure lah ada guaranteed ni. Kalau tak ada guaranteed ni, macam rugilah korang hantar. Kalau dia tak nak, dia buang je. Ha. So guaranteed ni lah yang paling penting, okay? So itu je lah video aku untuk hari ni. Kalau korang ada any question lagi, macam korang tak faham lagi pasal design crowd ni ke macam mana, korang boleh tanya. Boleh tanya pula. Korang boleh lah message dekat bawah tu kan, dekat aku punya comment section. Kalau korang nak DM aku directly dekat
dekat aku punya IG pun okey, ha, tak ada masalah. So hope you guys faham lah macam mana nak buat apa freelance ni, ha, setakat yang aku tunjuk ni lah. Ha, then make sure janganlah guna apa Google image ke apa. Kalau kantoi memang kau punya account kena sangkut, kau punya payment semua sangkut, semua kena delete, ha, sebab kau kira curi copyright orang lah, something like that. Okay, so itulah setakat hari ni. So thank you for watching, see you guys soon, bye.